Wah, nampak tak? Lampu dia berubah ikut jarak. Power gila AI ni. Inilah AI Hair Dryer daripada Gaabor. AI itu apa? Maksudnya dia boleh detect rambut kita basah ke, kering ke, atau dekat dengan kulit kepala. Lepas tu, dia akan auto adjust suhu ikut keperluan. Kita tak payah tekan apa-apa dah. Dan kalau dekat dengan kulit kepala pun, jangan risau. AI dia akan lock suhu pada 50 degree Celsius. Memang jaga rambut betul-betul. Saiz dia pun compact, sikit je besar dari handphone. Dan yang paling best, ringan gila. Cuma 270 gram je, macam pegang secawang kopi. Memang sesuai bawa ke mana-mana dan travel, jimat luang dan ringan. Datang dengan 2 speed mode dan 5 temperature mode, korang boleh adjust ikut keperluan dari sejuk sampai panas. Siap ada AI mode lagi. Rambut panjang, jangan risau. High speed dia boleh keringkan rambut dalam 5 minit sahaja. Betul-betul jimat maksa. Kotak dia premium cantik, sesuai sangat nak buat hadiah. Datang dengan 3P Malaysia pula. User menekat dan warranty card, semua lengkap je. Desain hair dryer ni memang sangat cantik. Ada 2 warna lagi, boleh pilih. Bahagian bawah sini ada filter, boleh buka, boleh bersihkan. Jika ada hapuk atau rambut, senang jaga. So, kalau korang nak hair dryer yang smart, ringan, cantik dan jaga rambut, inilah pilihan dia. Harga pun tak mahal, memang berbaloi dengan semua fungsi dia. Nak beli, cepat tekan beg kuning KI bagi order ya. Terima kasih guys.